Macam Fatin pun, to be honest, Fatin tak tahu yang Fatin ada anxiety disorder pada awalnya. The Control F Show Season 2 Episode 7. Kita ada tetamu yang istimewa. My name is Fatin Nabila. You just can call me Fatin. And I am still studying while working. Fatin buat private tuition, private class. Talk show kita ini lahir di tengah pandemik dalam Season 1 tahun lalu. Setahun kemudian, kita masih stay at home. Ramai yang terkesan. Sampaikan kempen bendera putih dilancarkan untuk membantu. Mental health issues juga sangat kritikal ketika ini. Bagaimana kita mengatasinya? You have to increase your self-care. Instead of you self-neglect, you sekarang ni kena fokus kepada meningkatkan lagi you punya keprihatinan terhadap diri. Dalam masa kita terkurung ni, social media lah tempat kita tuju untuk keluar rumah. Ramai influencer kita kenal. Ada sedikitlah yang negatif, tapi lebih ramai yang berkongsikan perkara positif. Guys, stop sekejap. Ada satu doa ni yang Rasulullah ajar jangan pernah tinggal sesekali lepas solat. Alright? Doanya berbunyi, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Saya pasti anda mengenali tetamu kita ini. Saya mengenali beliau menerusi program Certified Professional Host bersama mentor kami, Bro Amin Idris. Beliau juga merupakan director The Amin Idris Show. Bukan sekadar pelajar UIA, tetapi beliau merupakan seorang usahawan yang mempunyai startup sendiri, iaitu Empower Quran. Kita akan borak panjang dengan Fatin Nabila, founder of Empower Quran. Jumaat ini, 9.30 malam, 9 Julai, YouTube Live The Control F Show dan live secara eksklusif di Instagram.